Montong sebiji saja pun 3.5 kilo. Tu. Montong ni dia hak kita punya ni isi lembut juga, tapi tak semanis yang kita punya black thorn ni. Ha tu. Besar-besar lah montong ni. Ha ni black thorn ni. Sebiji ni 2 kilo lebih. Dalam RM99 tu. Ha. 2.2 kilo tu. Dalam ya. Pak tu. 2.2 kilo. 1 kilo 45. RM99. Ya, ayo ai tak ada lah sini. Ha ni. Assalamualaikum. Jumpa kita lagi. Ha, saya lah ni ada dekat Junjung. Ha, tu nampak tu. Durian Junjung. Okey, jom. Kita pergi review tengok apa yang ada sini dengan harga sini macam mana. Jom. Durian Lan Junjung. Assalamualaikum. Salam. Ha, nak tengok durian Junjung ni. Tu dia. Hak ni ah. Oh, rakam sikit. Mana dia? Tak ibu apa? Oh. Ni jenis apa ni? Ni ganja, ganja takai panjang. Ganja ni takai panjang ah. Kilo apa ganja? 25 ganja. Ha ni? Buah kampung RM9. Ha. Buah kampung tapi RM9. Kampung hak Junjungnya? Ha. Ha, RM9 okeylah kampung. Isi tebal? Biasa-biasa. Ha. Biasalah. Hak Junjung punya. Hak belakang ni? Tiga itu black thorn, empire dinam. Mana black thorn? 2 biji tu. Oh. Tengah atas sikit, Pak. Oh ni black thorn Junjung ni. Ha. Memang asal black thorn sini gak noh. Ha sini. Sekilo apa black thorn? Yang atas tu 45, bawah 50. Oh ni 50. Hmm. Ha ni yang besar je ni apa? Tu montong bantai mah. Montong. Hmm. Eh, macam Thailand punya clone noh. Hmm, tu memang benih sana. Oh. Depa tanam sini je. Benih-benih sana. Oh tu. Hmm. Tapi yang Thailand punya depa ambil tak masak noh. Yalah. Kalau macam kita tu masak ah. Ha, montong tu. Sekilo apa montong? 25. 25. Isi tebal. Manis tak? Dia manis, dia rasa macam. Tapi tak manis macam hak kita noh. Manis. Benih kita sedari. Ah, benih kita sedari betul lah. Ni black thorn eh? Ha, black thorn tu 45. Oh, ni 45 black thorn. Black thorn Junjung. Ha tengok duri tercabut dah. Tinggal dia punya tapak Sulaiman lah. Ha ni cepudak kampung eh. Kahwin. Oh kahwin. Sekilo apa cepudak ni? Ni 8 ringgit. Oh 8 ringgit. Ha ni kampung punya. Tapi tak berapa banyak lah musim ni noh buah. Habis lah. Oh dah hujung-hujung lah. Hmm. Ha, patutlah pun. Ni aku ni motor nak habis dah. Ha. Dah habis musim dah. Tak macam balik pulau. Balik pulau duk ada lagi lah. Depa habis awal pada kami. Depa habis bolak tu. Oh. Ha ni. Tak banyak lah. Depa start dulu. Betul lah. Tahu lah. Ha ni. Black thorn ni. Sebiji ni 2 kilo lebih. Dalam RM99 tu. Ha. 2.2 kilo tu. Dalam
Nampak tu 2.2 kilo, 1 kilo 45, 99. Ya, AYI tak ada lah sini. Ha, ni. Ha. Ini di 15. Beli cam dah. Duri dia kasar tu. Yang ni ganja. Sekilo berapa tadi ganja? Sekilo 25 ganja. Ha, nama pun ganja. Sekali makan nak lagi ni. Ha, ni ganja 2.4 kilo. Sekilo 25. RM60 tu. Montong. Sebiji saja pun 3.5 kilo. Tu. Montong ni dia hak kita punya ni isi lembut juga, tapi tak semanis yang kita punya black thorn ni. Ha tu. Sam-sam lah montong ni. Ha, kalau ikut saya sembang tadi dekat junjung ni dah hujung-hujung dah. Jadi tengoklah buah pun tak banyak. Ada sini pun dalam 2-3 tuan jual. Tu pun saya tengok dah tak banyak dah. Ha. Black thorn pun kadang tinggal sebiji. Ha, dia kata sini banyak pemborong main beli, bawa pi jual tempat lain lah, macam bawa pi belah Kuala Lumpur apa tu. Ha, pasal black thorn memang asal daripada Jawi, daripada kawasan sini lah black thorn kan. Tapi tak apalah, dah hujung-hujung musim ni, kita tengok tempat lain lah. Montong sebiji saja pun 3.5 kilo tu. Montong ni dia hak kita punya ni isi lembut juga, tapi tak semanis yang kita punya black thorn ni. Ha tu. Sam-sam lah montong ni.